Okey, bagaimana kita nak menentukan keberangkalian? Okey, keberangkalian peristiwa bergabung. Okey, bagi peristiwa bersandar dan peristiwa tak bersandar. Okey, kita tengok contoh yang keempat. Okey, kita ada dua kotak kotak A dan kotak B. Okey, kotak A mengandungi mengandungi kad yang berlabel dengan nombor 3, 5, 7, 9. Okey, kotak B mengandungi kad yang berlabel dengan huruf X, Y, Z. Okey, dia kata sekeping kad dipilih secara rawak. Okey, sekeping kad dipilih secara rawak dari kotak A dan kotak B. Okey, jadi dia bermula dari kotak A dan kotak B. Okey, soalan dia adalah hitung keberangkalian mendapat faktor bagi 9 dan huruf Z. Okey, jadi untuk menghitung keberangkalian kita ada dua cara lah. Sama ada awak nak guna kaedah yang tadi. Okey, itu kaedah hukum pendarapan ataupun kaedah yang kedua adalah menyenaraikan semua kesudahan. Okey, jadi sekarang kita tengok kaedah hukum pendarapan. Okey, peristiwa dia adalah peristiwa adalah mendapat faktor bagi 9 dan huruf Z. Okey. Mula kita cari dia punya keberangkalian. Okey, faktor bagi 9. Okey, adalah 2/4. Okey, 2/4. Okey, ni adalah faktor bagi 9 ya. Okey, nombor dia tadi adalah kad yang berlabel 3, 5, 7, 9. Okey, satu lagi adalah kad yang berlabel X, Y, Z. Okey, jadi faktor bagi 9 adalah 2/4 iaitu 3 dan 9. Okey, jadi 2/4. 4 ni adalah keseluruhan kad. Okey, huruf Z daripada kad yang kedua adalah kotak B adalah 1 saja. Jadi 1/3. Okey, jadi ikut dia punya hukum pendarapan adalah 2/4. Okey, darabkan dengan 1/3. Okey, kita akan dapat 1/6. Okey, kalau kaedah alternatif iaitu kaedah penyenaraian. Kita menyenaraikan semua kesudahan. Okey, dia punya keberangkalian mendapat faktor bagi 9 adalah dan huruf Z. Jadi kita pemilihan yang pertama ini adalah faktor bagi 9 dulu. Jadi 3, lepas tu kad yang kedua adalah Z. Okey, yang kedua adalah 9 dengan Z. Jadi ada dua kesudahan yang kita dapat. Okey, jadi cari dia punya NS dia iaitu jumlah semua kesudahan adalah 12. Okay, sebab tadi kad yang pertama adalah 1, 2, 3, 4. Kad yang kedua adalah 3. Jadi dapat 12. Okay, jadi dia punya keberangkalian adalah 2/12. Jadi kita ringkaskan dapat 1/6. Okay, jadi kita tengok jawapan dia sama. Jadi awak boleh guna mana-mana kaedah. Sama ada kaedah yang ni menggunakan hukum pendarapan ataupun yang ni adalah kaedah kita senaraikan dia. Okay, kita tengok contoh yang kelima. Okay, sebuah beg mengandungi 8 biji guli hijau dan sebiji guli merah. Okey, 2 biji guli ni dipilih secara rawak dari beg tersebut satu demi satu tanpa pemulangan. Kita tengok tanpa pemulangan. Okey, warna guli dicatat. Okey, soalan A, wakilkan situasi di atas dengan gambar rajah pokok. Okey, apa itu gambar rajah pokok? Gambar rajah pokok ni dia memaparkan semua kesudahan yang berkemungkinan lah bagi sesuatu peristiwa. Okey, jadi untuk buat gambar rajah pokok adalah kita buat cabang. Okey, ini adalah cabang lah. Okey, cabang ni mewakili kesudahan yang mungkin. Okey, jadi guli pertama adalah keseluruhan dalam beg ini adalah 9 guli. Okey, 9 guli, jadi dia punya keberangkalian dia adalah 9/9. Okey, jadi hijau dia ada 8 biji guli hijau, merah ada 1 biji saja guli merah. Okey, jadi keberangkalian yang pertama untuk hijau adalah 8/9 sebab kita ada 8 biji. Okey, untuk merah adalah keberangkalian dia adalah 1/9. Okey, ini adalah cabang yang pertama. Okey, untuk guli yang kedua, guli yang kedua sama ada awak dapat hijau ataupun merah. Okey, tapi tadi dikata satu demi satu tanpa pemulangan. Okey, jadi kalau tanpa pemulangan, mula-mula adalah 8. Jadi guli kita akan berkurang. Sebab itu dia adalah 7. Okey, jadi yang bawah pun berkuranglah. Jadi jumlah kita semua adalah
keseluruhan yang kedua adalah 8. Jadi 7 per 8. Okey. Kebarangkalian untuk mendapat merah adalah 1 per 8 sebab kita ada satu saja guli merah. Okey, untuk cabang yang ni, kebarangkalian yang kita dapat guli kedua adalah hijau. Okey, sama juga tadi adalah jumlah dia 9 sebab dia ambil 1. Jadi dia ada 8. Okey, tapi kita 8 per 8 lah sebab tadi kita start dengan guli pertama merah. Okey, guli kedua kita tidak boleh dapat merah sebab kita hanya ada satu biji merah sahaja. Okey, jadi kesudahan kita tulis dalam bentuk berpasangan. Okey, H, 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 M, M, H. Okey, itu adalah mengenai gambar rajah pokok. Okey, yang kedua, hitung keberangkalian. Okey, ini kita menggunakan rumus Okey, mendapat guli kedua berwarna merah. Maksudnya guli kedua ini adalah guli pertama, guli kedua yang belakang dia berwarna merah. Okey, jadi kita tengok cabang yang ni adalah HM. Guli kedua berwarna merah adalah 8 per 9 darab 1 per 8. Okey, jadi kita akan dapat keberangkalian guli kedua berwarna merah 1 per 9. Okey, settle. Okey, yang kedua mendapat kedua-dua guli berwarna hijau. Maksudnya dua-dua guli yang kita pick adalah hijau. Jadi hijau-hijau. Jadi cabang yang kita ambil, jadi 8 per 9 darab 7 per 8. Jadi kita akan dapat 7 per 9.